Oke, selamat sejahtera dan selamat petang kepada pelajar-pelajar yang masih setia bersama kami, Unit Sumber dan Teknologi Pendidikan, Sektor Pembelajaran PPD Bangsa Pudu dalam program Top Tuition Online Percuma ini. Hari ini kita membawakan subjek perniagaan SPM yang akan dikendalikan oleh Cikgu Nur Azura dari SMK Seri Pantai. Sebelum itu, seperti biasa, sesi motivasi akan dijalankan oleh Cikgu Sharifah Syahidah dari SMK Bandar Tun Razak. Okay. Tanpa melengahkan masa, saya menjemput Cikgu Sharifah untuk sesi motivasi. Hai Cikgu Sharifah, selamat petang. Hai, selamat petang Cikgu Sura. Baik, terima kasih. Bagi kita ya, petang ni. Okey, Cikgu Okay. Sharifah boleh continue. Okay. Assalamualaikum dan selamat petang anak-anak. Hai semua, bertemu kembali kita dalam tuition online percuma yang dibawa khas oleh PPD Bangsa Pudu. Alhamdulillah, sekali lagi anak-anak akan bersama-sama Cikgu Sharifah daripada SMK Bandar Tun Razak. Baik, petang ini Cikgu ingin kongsikan 5 rutin orang berjaya. Yang pertama, sentiasa set matlamat. Apakah matlamat anak-anak? Okey, 9A1, 10A1. Jadi matlamat anak-anak perlulah jelas dan juga realistik, okey, agar boleh dicapai. Contoh lain, katalah nak menguruskan badan. Okey, berapa kilo agaknya nak turunkan berat? Okey, 5 kilo, 10 kilo, takkan kita nak letak terus 50 kilo atau 40 kilo, okey? Benda tu tak realistik. Okey, yang kedua, bertanggungjawab pada diri sendiri. Baik, hanya anak-anak saja yang yang bertanggungjawab pada diri anak-anak sendiri. Okey, kita perlu bertanggungjawab pada diri kita, bukan orang lain. Okey, ibu bapa boleh suruh kita okey, simpulan-simpulan, tolong belajar, okey. Ibu nak tengok macam mana resultnya nanti, okey. Mak ayah kita boleh suruh, tapi yang menggerakkan kita untuk usaha tu adalah diri kita sendiri. Baik, yang ketiga adalah banyak membaca buku. Baik, kenapa cikgu letakkan banyak membaca buku? Okey, kita perlu banyak membaca buku agar kita bertambah ilmu. Okey, bila kita banyak baca buku, tambahlah banyaklah lagi kita punya sumber, banyak lagi ilmu yang kita boleh perolehi. Okey, contohnya untuk mata pelajaran bahasa Melayu. Bila kita banyak membaca, kita banyak idea. Jadi senang kita nak menulis karangan. Alright. Selain daripada itu, kalau bila kita dah banyak ilmu, kita juga boleh menjadi sumber pada kawan-kawan kita. Okey, kita juga boleh jadi pendorong pada kawan-kawan kita. Baik, yang keempat adalah disiplin yang tinggi. Contohnya kita adakan jadual harian. Okey, kita cuba ikut jadual yang kita sediakan. Okey, contohnya kalau kita tak ikut, boleh tak kita capai impian kita? Okey, kita skip satu atau dua hari, kita tinggalkan kerja kita, latihan kita, ulang kaji kita, boleh tak kita nak capai? Okey, macam tadi cikgu kata contoh orang yang nak kuruskan badan, andai kata dia tak jaga makan, tak bersenam dan dia tak disiplin, agaknya boleh tak dia berat? Okey, semestinya mustahil. Ini sebenarnya langkah yang paling susah untuk kita berjaya sebenarnya adalah langkah pertama. Nak buat langkah pertama itu adalah agak sukar. Jadi kita perlu ada disiplin yang tinggi untuk mulakan langkah pertama dan seterusnya kita. InsyaAllah kita boleh disiplinkan diri kita. Baik, yang terakhir iaitu yang kelima, kita perlu urus masa dengan baik. Okey, kenapa cikgu kata kita perlu uruskan masa dengan baik? Kita diberikan 24 jam, 6 jam untuk tidur, 68 jam untuk tidur dan seterusnya. Selebihnya kita adalah kita perlu aturkan harian, masa harian kita itu dengan baik. Okey, kita adakan jadual. Okey, bila kita dah ada jadual, kita cuba ikut. Okey, kita kita aturkan masa kita. Kemudian okay, contoh bagi pelak anak-anak Muslim, bangun seawal mungkin, okay? Yang beragama Islam tu kita bangun, bertahajud, kemudian kita tunggu solat subuh. Lepas solat subuh kita boleh sarapan. Selepas sarapan kita boleh terus untuk mengulangkan pelajaran. Macam mana kalau kita bangun pukul 10 pagi, 11 pagi, okay, masa dah banyak kita dah bazirkan.
Okey, sebenarnya banyaklah kerja ataupun latihan yang kita boleh buat dalam masa tempoh lepas subuh itu. Okey, baiklah. Jadi gunalah 5 rutin yang cikgu berikan pada hari ini untuk kegunaan anak-anak, bukan saja untuk belajar tapi juga tapi juga untuk kehidupan anak-anak. Okey, saya adalah sebenarnya apa yang cikgu sampaikan hari ini juga pengingatan kepada cikgu juga. Okey, sekian daripada cikgu. Cikgu doakan anak-anak sentiasa positif, sentiasa ceria dan bersemangat untuk meneruskan pelajaran seharian dan semoga berjaya untuk mencapai impian anak-anak. Baik, itu saja daripada cikgu pada petang ini. Okey. Terima kasih cikgu Sharifa. Okey, terima kasih. Okey, pelajar-pelajar tanpa melengahkan masa, saya menjemput Cikgu Nur Azura dari SMK Seri Pantai untuk subjek perniagaan. Hai Cikgu Sharifah, selamat petang. Hai Cik Subra, terima kasih kerana sudi ajak saya hari ini ya untuk share ilmu tentang perniagaan, subjek terima perniagaan. Kasih. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk kelas talk kita, Cikgu ya. Okey. Okay, cikgu boleh mulakan. Okey, baik. Okey, pertama sekali terima kasih kepada Encik Subra kerana sudi jemput saya untuk bersiaran sekali lagi, ini kali kedua. Dan juga terima kasih kepada Cikgu Sharifah kita. Saya pun dapat manfaat daripada tips-tips yang diberi. Saya tertarik dengan kata-kata dia tadi, kita nak mulakan sesuatu benda tu memang susah. Apa yang kita nak mula tu kadang-kadang memang susah, banyak cabaran, banyak halangan, tapi kita kuatkan hati kita demi cita-cita apa yang kita nak capai tu. Okey. Cikgu tak nak buang masa. Hari ni cikgu nak share tentang soalan yang berstimulus petikan. Okey, apa stimulus tu? Okey, stimulus tu maksud dia kalau ayat biasa yang kita sebut ialah situasi, soalan yang ada situasi, ada petikan. Itu kita panggil dia rangsangan. Maksudnya dalam satu-satu soalan tu ada rangsangan yang membantu awak untuk jawab soalan. Dan teknik untuk menjawab soalan yang mempunyai stimulus atau rangsangan ni dia tak sama dengan cara menjawab soalan yang tiada rangsangan. Okey, soalan yang tak ada rangsangan nak boleh jawab terus daripada buku teks. Kalau soalan yang ada rangsangan ni kita perlu olah semula jawapan tu berdasarkan rangsangan yang diberi. Okey, hari cikgu mula share slide untuk awak . Okey, pada kali pertama saya bersiaran, saya ada share teknik untuk menjawab soalan yang berbentuk struktur atau esei, iaitu KKM. Okey, KKM. Hai Daniel Hakim, 5 mutiara. Daniel Hakim dari sekolah mana ya? Daniel Hakim Muhammad, Daniel Hakim bin Dahlan. Ha, 2 kali dia ulang nama dia. Okey, Daniel Hakim dari sekolah mana ni ? Okey, cikgu ni dah kali kedua. Okey, kali pertama cikgu ada perkenalkan teknik KKM. Okey, kalau pada siapa yang terlepas siaran yang pertama tu, okey cikgu nak remind semula yang dah kali kedua dengan cikgu ni. Okey, K tu bermaksud kata kunci. K yang kedua bermaksud kata tugas atau kata kerja. Okey, M tu maksud dia markah. Okey, jadi ketiga-tiga perkara ni awak perlu ambil tahu, perlu kuasai kerana sangat membantu awak untuk menjawab soalan struktur ataupun esei, especially soalan yang ada stimulus ataupun rangsangan yang saya akan bincangkan pada hari ini. Okey, sebelum tu, soalan yang ada rangsangan ni sebenarnya ada beberapa jenis. Hari ni cikgu nak buat soalan rangsangan yang memberikan awak rangsangan dalam bentuk petikan. Okey. Kalau awak notice kadang-kadang awak exam ada gambar produk, ada graf, ada dialog. Okey, itu ialah rangsangan yang
jenis rangsangan berlainan yang diberi kepada pelajar untuk menjawab soalan. Okey, dalam bentuk rajah, dalam bentuk dialog, dalam bentuk graf dan sebagainya. Okey, hari ini saya nak fokus untuk petikan sebab kalau tengok soalan banyak dalam bentuk petikan yang perlu awak awak analyse untuk awak jawab soalan tersebut. Okey, soalan kita yang pertama. Okey, sebelum tu kalau boleh cikgu nak awak ready dengan buku teks kat sebelah. Buku teks ada tak? Safwandi Saluhi, hai. Pun lima mutiara dari sekolah mana ni Safwandi ni? Sama lima mutiara satu kelas dengan Dani Hakim eh. Okey. Boleh tak sediakan buku teks? Okey, cikgu akan bincangkan tajuk bab 3 tingkatan 5. Okey. Okey, ini soalan kita yang pertama. Ini soalan yang tidak mempunyai apa-apa stimulus. Okey, soalan ni terus bertanya apa yang hendak ditanya. Soalan ni lebih mudah. Okey, ada yang dalam ni boleh tolong saya jawab tak? K ni apa ya? Kita bincang soalan eh. Kita bincang soalan. K ni kata kunci. Okey, K yang pertama ialah kata kunci. Okey, boleh siapa-siapa tolong saya bagi kata kunci yang ada dalam soalan ni. Daniel Hakim boleh tolong saya tak? Safwandi, siapa-siapa yang boleh respon dekat sini kata kunci. Okey, kita kena bincang. Kalau cikgu bagi jawapan, nanti awak dengar, kemudian awak lupa. Kalau awak bagi jawapan, okey, awak buat salah, kemudian awak tahu apa kesalahan awak, awak akan ingat. Awak di masa hadapan awak ingat, oh aku salah lah buat ni. Jadi awak tahu apa yang perkara yang sepatutnya awak perlu buat. Daniel Hakim, kelebihan. Okey, tak apa Daniel. Cikgu tulis dulu jawapan ya. Kelebihan. Daniel kata kelebihan. Okey, kata tugas atau kata kunci? Kata tugas atau kata kunci Daniel? Mana nak ambil kata tugas atau kata kunci tu? Tak apa, kita bincang. Salah tak apa. Cikgu tulis je jawapan awak. Lepas ni kita bincang balik jawapan tu betul ke salah. Safwandi nak cuba? Kata tugas. Okey, ada sesetengah sekolah kata kerja sama je. Okey, istilah saja berbeza tapi dia merujuk perkara yang sama. Kata tugas ataupun kata kerja. Okey, pembiayaan dalaman Rabi'atu jelaskan. Okey, Rabi'atu kata jelaskan. Okey, markah berapa? Siapa boleh bagi tahu? Nas kata jelaskan, Elun kata jelaskan, pandai. Okey. Jadi sekarang saya nak bincang markah. Markah berapa? Markah. Besar dia tulis tu. Berapa markah tu? Penting ya markah ni. Sebab lepas ni kita nak tahu kenapa kita nak tahu pasal markah. Cikgu ni markah ada kenapa tanya? Ada sebab dia. Okey. Rabi'atu kata 5. Terima kasih Rabi'atu. Okey, sebab apa saya tanya markah? Okey. Jelaskan. Sebelum tu penggunaan kata kerja jelaskan. Okey. Awak kena tahu yang kata kerja atau kata tugas yang berkaitan dengan kata kunci antaranya jelaskan, terangkan, okey, nyatakan, bagaimana, mengapa. Okey, itu semua kata tugas atau kata kerja. So, kata tugas dan kata kerja yang awak bagi ni dah betul. Okey. Kemudian yang kedua, jelaskan. Okey, apakah penggunaan F, H, C yang betul. Okey, F tu fakta, H tu huraian, C tu contoh. Ada 5 markah. So kena bagi apa? 5 fakta, 5 huraian, 5 contoh. 2 fakta, 2 huraian, 2 contoh. Okey, siapa boleh tolong saya? Zarina Mahmud, hai. Alone, good morning dia kata. Okey, good morning dah petang ni. Okey, Ahmad Dini. Ahmad Dini, boleh bagi tahu cikgu tak kalau jelaskan kita nak guna fakta, huraian atau contoh? Fakta, huraian atau contoh? Siapa boleh bagi tahu dekat saya? Daniel Hakim? Siapa boleh respon?
Cikgu akan tunggu jawapan daripada awak. Okey. Kalau jelaskan, kita nak guna apa? Fakta, huraian, contoh. Yang ni saya dah bincang dalam siri yang pertama hari tu. Okey, saya dah bincang semua jenis kata kerja dan penggunaan fakta, huraian, contoh. Okey, siapa tahu? Kalau jelaskan, kita akan guna apa? Hurai. Hakim kata hurai. Bagus, Hakim. Okey. Huraian. Berapa huraian, Hakim? Berapa poin yang kita perlu masukkan dalam jawapan kita? Hakim tahu tak? Berapa huraian? Berapa huraian, Hakim? Alone. Okey, bagus. Alone in car. Dia kata dia duduk seorang-seorang dalam kereta. Okey, berapa huraian? Melangkah kita dah tahu 5. So, berapa huraian yang perlu kita beri untuk dapat markah penuh ni? Berapa huraian? Siapa boleh respon? 5 huraian. Bagus, Hakim. 5 huraian eh. Alright. Saya tengok lagi, kita semak semula. Okay, kata kunci kelebihan. Okay, kata kunci ni sebenarnya ialah tajuk yang ada dalam buku teks. Okay, kadang-kadang soalan ni dia bertanyakan. Terus dia tanya tajuk tu eh. Dia terus tanya tajuk yang ada dalam buku teks. Okay, kata kunci sebenarnya ialah sumber pembiayaan dalaman. Inilah sebenarnya tajuk eh yang ada dalam buku teks Form 3. Okay. Tengok sini eh. Okay, ini ialah tajuk atau kata kunci. So, soalan ni sebenarnya kata kunci dia ialah sumber pembiayaan dalaman. Okay. Jadi, awak dah tahu tajuk, awak kena tahu pula apa kehendak soalan. Soalan ni nak apa? Soalan ni apa? Nasya. Okay, bagus. Sumber pembiayaan. Soalan ni dia suruh awak buat apa? Okay, sekarang ni soalan ni nak apa? Kita dah tahu tajuk. Dia suruh awak bagi apa? Okay? Dia suruh kita bagi apa sebenarnya? Siapa boleh tolong saya? Betul tu huraian. Mir Faris ke tu? Okay, huraian tu betul. Okay, saya nak sekarang nak awak bagi tahu saya apa kehendak soalan. Kehendak soalan. Okay? Siapa boleh respon? Kehendak soalan. Okay, Rabi'ah tu respon dekat situ. Saya nampak. Kelebihan. Bagus, Rabi'ah tu. Okay, Rabi'ah tu pandai cari kehendak soalan. Jadi, dia nakkan kelebihan. Okay, kelebihan. Kalau dalam tajuk sumber pembiayaan dalaman, dia ada kelebihan dan juga kekurangan. Jadi, awak kena faham soalan tu nak apa. Okay, jadi soalan ni nak kelebihan sumber pembiayaan. Okay. Pembiayaan dalaman. Sorry tau, tulisan saya buruk sebab pakai pen digital ni. Macam ni lah tulisannya. Okay. Jadi kehendak soalan merujuk kepada kelebihan sumber pembiayaan dalaman eh. Okay. Seterusnya. Yang ni saya tulis buruk kan? Okay. Saya dah type siap-siap untuk awak refer. Awak boleh screenshot. Simpan. Untuk menjadi rujukan awak di masa hadapan. Okay, kalau awak tengok sini, saya dah bulat-bulat dah. Okay, jelaskan kata-kata kunci atau kata kerja. Okay, kata kunci. Kelebihan sumber pembiayaan. Saya dah bulatkan siap-siap untuk awak. Okay, markah 5. 5 tu bermaksud 5 huraian. 5 poin yang awak perlu beri dalam jawapan awak. Kehendak soalan. Dia inginkan awak menjawab tentang kelebihan sumber pembiayaan dalaman. Okey, setiap kali exam awak amalkan perkara ini. Tapi tak perlulah awak tulis dalam kertas tu, nanti awak membazir masa. Cuma apa yang semasa awak nak rangka soalan jawapan awak tu, masukkan elemen-elemen ni. Okey, apa benda, apa benda. Supaya dia dapat memandu. Sebenarnya tips and trick ni untuk memandu awak. Okey, macam awak bawa kereta pakai Waze. Waze akan tunjuk, okay, kiri, kanan, lagi 500 meter, masuk kiri, macam itulah ibaratnya. So, tips and trick yang saya guna ni untuk awak, untuk memandu awak menjawab soalan dengan betul, ya. Okay, jelaskan kelebihan, pandai Rabiatul, eh. Okay, next. Baik, dia keluar pula jawapan. Okay, siapa boleh bantu saya bagi jawapan? Siapa boleh bantu saya bagi jawapan? Ada tak? Siapa boleh bantu saya bagi jawapan? Okay.
Saya nak tunggu juga awak bagi saya jawapan. Kalau kita tak berbincang, kita tidak tahu apa yang kita buat silap. Okey, jadi di sini saya nak seseorang cuba mendapatkan jawapan. Okey, cepat mendapatkan modal. Okey, sebelum tu kita mesti tulis kepala ayat. Amalkan setiap kali nak tulis jawapan, kita tulis kepala ayat dulu eh. Okey, contoh kepala ayat tu begini eh. Jelaskan kelebihan. So kita ambil baik daripada soalan kepala ayat dia. Kelebihan sumber pembiayaan. Minta maaf lah tulisan saya tak cantik lagi pakai pen ni. Saya harap awak faham. Kelebihan sumber pembiayaan dalaman ialah. Okey. Yang pertama, sekejap saya baca jawapan awak. 1, 2, 3, 4, 5. So ada 5 point yang akan memberi awak 5 markah ya. Okey, saya nampak dekat situ Jing Tong. Jing Tong Yu kata cepat mendapatkan modal. Bagus. Dia mencuba. Terima kasih kerana awak berani mencuba eh. Cepat mendapatkan modal. Okey, bagus. Yang kedua saya nampak dekat sini pemfaktoran. Pemfaktoran. Okey, tak apa. Saya akan ambil saja jawapan kerana selepas ini kita akan bincang sama ada jawapan ini boleh diterima ataupun tidak. Yang seterusnya, simpanan peribadi. Simpanan peribadi. Okey. Kelebihan sumber. Okey, itu dia dah jawab tadi. Tiada faedah. Tiada faedah. Okey, lagi satu. Saya nak lagi satu ni. Kurang. Jawapan ni kurang. Saya nak lagi satu. Siapa boleh tolong? Okey. Ramai ada dalam ni. Tolong bagi saya jawapan. Lagi satu je. Siapa boleh bagi jawapan lagi satu? Okey, sebenarnya kaedah perbincangan ni lebih bagus daripada cikgu bincang jawapan, cikgu bagi jawapan. Ha. Saya memang suka kalau dengan anak murid saya akan tanya jawapan sampai dapat. Tak kiralah jawapan tu salah ke betul ke. Okey, cepat dan ringkas. Bagus. Okey, cepat dan ringkas. Okey, sekarang cikgu akan bincangkan. Okey, dari segi penandaan, anggapkan ini ialah jawapan kita dalam exam eh. Anggapkan ini ialah jawapan kita dalam exam. Boleh tak kita terima jawapan ni? Yang pertama, cepat mendapatkan modal. Okey. Boleh diterima kerana sumber pembiayaan dalaman ni mudah untuk kita dapat dengan cepat kerana tak perlu apa? Tak perlukan prosedur yang rumit. Okey, yang ini cikgu boleh bagi satu. Okey. Pemfaktoran. Okey, boleh tak kita terima pemfaktoran ni? Kenapa kita nak terima pemfaktoran? Siapa boleh tolong saya? Okey. Boleh ke kita ambil jawapan pemfaktoran ni? Siapa boleh tolong? Siapa boleh respon? Rabi Atul kata mudah untuk diurus. Okey, sekarang saya nak tahu pemfaktoran ni boleh tak saya terima jawapan dia? Pemfaktoran. Okey. Pemfaktoran. Mudah untuk diurus. Okey, saya cuba tunggu lagi. Boleh tak saya bagi markah untuk pemfaktoran ni? Siapa yang boleh jadi cikgu hari ni? Tak boleh. Jing Tao kata tak boleh. Okey, betul eh. Pandai dia. Dia boleh jadi cikgu lepasnya. Okey, yang ini tidak boleh. Pemfaktoran ini ialah pertama sekali sebenarnya sumber pembiayaan luaran. Okey. Yang kita mahu ialah sumber pembiayaan dalaman. Yang kedua, ini adalah jenis. Jenis. Awak kena faham soalan. Jenis. Kita mahukan kelebihan. Sebab tu tadi saya ada tanya awak, apa dia kehendak soalan? Siapa yang jawab kelebihan tadi? Rabi Atul lah. Yes, saya nampak lagi ada message dekat situ. Kelebihan. Okey, awak kena tahu. Kehendak soalan ni ialah dia bertanyakan tentang kelebihan sumber pembiayaan dalaman. Okey, apa yang awak bagi ini ialah jenis sumber. Jenis sumber pembiayaan.
Okey, dekat sini dah salah kesalahan kedua dari segi kehendak soalan. Yang pertama dia salah konsep. Okey. Yang pertama salah konsep. Jangan malu tau, kita bincang dalam ni, jangan malu, jangan segan, jangan rasa rendah diri. Okey, saya memang murid saya salah pun tak apa, bagi cikgu nak tahu apa jawapan awak supaya cikgu boleh betulkan jawapan awak tu. Cikgu tak nak awak salah dalam exam. Salah sekarang tak apa, kita boleh betulkan. Okey, yang pertama sekali salah konsep. Yang kedua, soalan ini bertanyakan tentang kelebihan. Dia bagi jenis. Okey. Seterusnya, simpanan peribadi. Boleh tak saya terima jawapan ni? Boleh tak saya terima jawapan yang ketiga ini? Siapa boleh tolong saya? Yang ketiga, bolehkah kita terima jawapan ini? Okey, satu dah, dua dah, tiga. Saya tunggu respon ni. Okey, saya tunggu respon daripada awak. Siapa boleh jawab? Tak boleh. Jintau kata tak boleh. Bagus Jintau. Okey. Tak boleh. Tak relevan saya tanda sini. Tidak boleh kerana. Okey, saya explain kenapa tidak boleh. Ya. Tidak boleh kerana yang pertama. Saya ulang semula. Kesalahan dia yang pertama. Okey. Kesalahan dia pertama ialah dia tidak memenuhi kehendak soalan. Kalau soalan kata jelaskan jenis. Okey, tak apa. Nyatakan jenis. Okey. Awak boleh bagi tahu simpanan peribadi tetapi berbalik semula kepada kehendak soalan. Kelebihan. Saya ulang balik. Kelebihan. Patutnya dia beri kelebihan. Okey, berikan kelebihan. Ini ialah jenis. Okey. Nanti next time keluar soalan macam ni, ingat. Oh, Cikgu Azura pernah kata, tengok kehendak soalan, kelebihan, bukan jenis eh. Okay, yang keempat, siapa nak jadi cikgu, boleh tak? Yang keempat ni boleh tak saya nak terima? Siapa boleh jadi cikgu? Tapi Atul pun cakap tak boleh, bagus. Okay, yang keempat, jawapan ni boleh terima ke tak ni? Boleh tak? Boleh tak saya terima? Boleh tak saya terima jawapan? Boleh, bagus. Okey. Tiada faedah. Bagus. Okey, boleh terima. Dapat lagi satu markah dekat sini. Okey. Yang seterusnya nombor lima. Cepat dan ringkas. Boleh tak saya terima? Cepat dan ringkas. Boleh tak saya terima? Yang lain boleh respon Ahmad Dini. Dani Hakim, jangan merajuk ya. Jangan merajuk. Boleh respon balik tak? Boleh tak cikgu terima jawapan nombor lima ni? Siapa boleh respon? Siapa boleh respon? Okay. Siapa boleh respon? Cikgu tunggu. Boleh. Ahmad Dini kata boleh. Bagus. Boleh. Betul jawapan awak tu boleh. Tetapi, Cikgu Azura ni banyak betul tetapi dia. Tetapi, jawapan yang pertama telah membawa maksud yang sama dengan jawapan nombor lima. Okey, di sini berlaku ulangan fakta di mana awak mengulang jawapan yang membawa maksud yang sama. Berhati-hati di jalan raya. Okey, sebenarnya awak dah ulang semula jawapan yang awak dah bagi nombor satu tadi. Nombor satu dan nombor lima. Membawa maksud yang sama. Okey, jadi berapa markah kita kat sini? Kita dapat tak lima ni? Markah kita ialah dua sahaja. Okey. Jadi, awak dah nampak di sini apa yang awak, kesilapan yang awak perlu betulkan. Okey. Yang kedua. Okey, yang kedua kalau boleh ayat disebabkan oleh kata kerja ni jelaskan awak perlu ada fakta yang dikembangkan. Okey, tiada faedah ni betul. Faedah dikembangkan dengan perkataan tiada. Maksudnya tiada faedah. Okey. Cepat mendapatkan mudah. Okey. Ini perfect. Satu, dua. Dua markah. Yang lain semua perlukan pembetulan. Tidak memerlukan cagaran. Betul. Pandai Jing Tong. Itu jawapan yang betul. Tidak memerlukan cagaran. Kalau tengok boleh bahagian chat tu, Jing Tong ada bagi tahu tidak memerlukan cagaran. Okey. Kalau masukkan dalam tadi ada markah. Okey. Ini ialah soalan yang tak ada stimulus. Yang tidak ada rangsangan ataupun yang dalam kata lain tak ada situasi. Okey, cikgu akan
Kita tunjuk dulu soalan dia. Jawapan. Cikgu tunjuk dulu jawapan sebelum kita pergi ke soalan yang seterusnya. Okay. Terconteng pula kat sini tak cantik. Tengok padam balik. Okay, ini ialah jawapan kepada soalan satu. Awak boleh apa? Screenshot. Okay, untuk simpan sebagai nota awak kenapa jawapan tu salah dan kenapa jawapan tu betul. Okay, cikgu bukan tanda suka-suka je. Cikgu ada panduan yang perlu diikut. Okay, jadi seterusnya soalan yang kedua. Okay, soalan yang kedua. Cute kan baby ni? 1B, tadi 1A. Okay, cikgu beri awak masa 2 minit untuk membaca dan memahami maksud petikan. Okay, soalan inilah yang saya maksudkan. Stimulus, berstimulus petikan. Soalan yang mempunyai petikan. Soalan yang mempunyai rangsangan. Soalan yang mempunyai situasi. Jadi, saya minta awak semua baca soalan ini 2 minit. Baca. Ada nombor, ada peratus, ada jumlah duit kat situ, ada nama. Okay? Boleh baca sekarang. Cikgu tunggu 2 minit. Kalau dah baca, tolong respon. Boleh tak cikgu teruskan? Okay, sambil-sambil baca tu boleh jeling-jeling dekat tips and trick tu ya. Boleh kita jeling-jeling dekat tips and trick untuk isi kotak-kotak yang kosong tu. Bagi memandu awak menjawab soalan dengan betul. Nurul Azrin. K mengapakah? K lagi satu sumber pembiayaan. Markah 7. Bagus Azrin. Siap dah bagi tahu eh. Cuba tengok dekat top chat tu. Dia ada tulis. Okay. K yang pertama mengapakah? Dia terbalik kat situ lah. Sekejap eh. Okay. Dia kata K yang ni kata kunci. Okay. Saya tulis kat sini. Kata kunci. Since tak ada jawapan, kita boleh bincang. Kata, sekejap. Okay, kata ni kata tugas ya, yang kotak kedua ni. Okay, kata kunci, kata tugas. Okay, markah. Jadi kata kunci ialah, tadi dia kata sumber pembiayaan. Bagus. Sumber pembiayaan. Kata, tapi kehendak soalan ni apa eh? Boleh tolong bagi tahu saya? Siapa tahu kehendak soalan? Ada tak seseorang yang boleh bagi tahu saya kehendak soalan tu apa? Kau kena tahu kehendak soalan ni. Okay, inilah dia bentuk soalan situasi. Dia lebih mencabar daripada soalan yang tak ada situasi. Tapi tak apa, sebenarnya mudah aja. Nanti saya terangkan. Cuba teka dulu kehendak soalan. Markah dia kata 7. Okay. 7 markah. 7 markah ni nak bagi apa ya? 7 apa ya? Siapa boleh bagi tahu saya? Dia tanya mengapa. Mengapa ni nak apa? Sebab tu saya kata penting. Mengapa ni apa maksud dia? Sebab. Bagus Zainal Hakim. Bagus. Mengapa membawa maksud sebab. Yes. Very good Zainal Hakim. Elun kata apa yang dia nak. Apa yang dia nak, apa yang dia nak ya. Tak faham. Apa yang dia nak. Membuat keputusan. Okey. Azrin kata membuat keputusan. Membuat keputusan. Okey, 7 apa? 7 sebab. Okey, tapi sebab ni tidak boleh dijawab secara umum. Perlu dijawab secara spesifik. Yeah? Supaya jawapan umum tu maksud jawapan dia tak tergantung. Jawab secara spesifik berdasarkan si situasi.
Okey, isi huraian contoh. Isi huraian contoh. Awak bagi je sebab. Ha, sebab ni dia biasanya kalau mengapa ni bagi fakta je. Eh. Spesifik terus. Ha, tak perlu huraian. Okey. Membuat keputusan. Okey, kehendak soalan. Cuba awak tengok. Mengapakah? Sebelum tu saya tolong bulat dulu. Kata kunci, kata tugas semua. Okey. Supaya awak tak lupa. Mengapakah? Kena soalan, nak faham tak dia kata kenapa, mengapakah Farisan, apa ke, apakah, ha, saya pun dah gagap pula petang ni. Mengapa Farisan membuat keputusan? Keputusan apa? Cuba kita tengok dalam petikan. Eh? Ha, minta maaf saya tertinggal sikit perkataan sini. Ha, saya terlupa nak betulkan, minta maaf. Saya ingat lagi. Akhirnya Farisan, sorry eh, saya tertinggal ayat kat sini. Patutlah awak bela-bela semua. Saya tertinggal. Akhirnya Farisan membuat keputusan. Ha, saya ingat lagi ya ayat dia. Keputusan untuk menerima tawaran. Saya minta maaf banyak eh. Saya terlupa nak tambah ni. Okay, tawaran daripada ibu bapanya. Okey, sekarang Farisan membuat keputusan untuk membuat untuk menerima tawaran daripada ibu bapanya. Jing Tong kata kebaikan. Yes, bagus Jing Tong ni. Dia tadi dia dapat jawab soalan saya. Okey, jadi kehendak soalan sebenarnya ialah dia nak awak bagi tahu tentang. Ha, saya potong dulu. Jangan marah eh. Rabiatul, sorry, Nurul Azrin jangan marah tau. Ha, kita belajar je. Okay, jadi jawapan sebenar dia ya Nurul. Kehendak soalan sebenarnya ialah kebaikan. Bagus murid-murid dalam ni. Semua berani mencuba ya. Bagus sangat. Kebaikan sumber pembiayaan dalam. Okay, inilah sebenarnya kehendak soalan. Tetapi soalan situasi ni dia tak tanya macam soalan yang kita buat yang pertama tadi. Dia tanya, terus tanya kelebihan. Okey, sekarang ni dia tak cakap pun apakah dia buat, dia buat petikan, dia tak tanya apakah kelebihan sumber pembiayaan dalaman. Dia tak tanya macam tu. Dia tanya dengan cara yang lain. Eh, kebaikan sumber pembiayaan dalaman. Dapat pula. Dalaman. Sekejap eh. Dia tanya melalui satu cara yang lain. Mengapa? Mengapa Farisan membuat keputusan yang sedemikian? Bila apabila dalam soalan dia menyatakan seseorang telah membuat keputusan, itu bermakna ia adalah satu perkara yang positif. Perkara yang positif. Eh? Apabila, saya ulang balik, apabila seseorang itu bersetuju, contoh-contohlah, mengapakah Azura bersetuju dengan keputusan Farisan? Contoh. Jadi, bersetuju tu melambangkan perkara yang positif. Positif bermaksud kelebihan. Kalau contoh soalan, mengapakah Farisan? Kenapa? Mengapakah Farisan tidak bersetuju dengan Azura? Okey, tidak bersetuju tu melambangkan perkara yang negatif. Jadi, awak beri jawapan dalam bentuk kelemahan. Kekurangan. Okey, dalam kes ni, mengapakah Farisan membuat keputusan sedemikian? Ini bermaksud Farisan ni dah pilih untuk bersetuju untuk menerima tawaran daripada ibu bapanya. Okey. Tawaran daripada ibu bapanya ni bermaksud sumber pembiayaan dalaman. Okey, ini memang perlukan awak, perlukan konten dari awak sendiri eh, sebab soalan situasi ni awak kena analyse. Okey, Farisan bersetuju dalam petikan ni sebenarnya ada dua jenis, ada dua jenis sumber pembiayaan. Okey, ada dua jenis sumber pembiayaan. Dia bagi tahu awak dekat sini. Yang pertama sumber pembiayaan dalaman. Yang kedua sumber pembiayaan luaran. Okey, yang sumber pembiayaan dalaman ialah tawaran pinjaman daripada ibu bapa dia, RM70,000. Okey, ini ialah dalaman. Okey, luaran. Luaran memohon pinjaman daripada pihak bank. Pinjaman daripada pihak bank ini kita panggil dia sumber pembiayaan luaran. Jadi
Soalan ni dia membandingkan dua jenis sumber pembiayaan. Okey, dan akhirnya soalan ini, petikan ini mengatakan yang Farisan memilih untuk mendapatkan sumber pembiayaan dalaman berbanding sumber pembiayaan luaran. Okey, jadi maksudnya di situ apabila dia memilih sumber pembiayaan dalaman, dia merujuk kepada kebaikan sumber pembiayaan dalaman. Dan juga awak boleh menjawab, ni ada dua cara soalan ni nak jawab. Yang pertama tadi kebaikan. Okey, kebaikan. Sebab dia pilih kebaikan sumber pembiayaan dalaman. Okey. Dia menolak sumber pembiayaan luaran. Kalau kita menolak, macam saya kata tadi, menolak tu adalah satu perkara yang negatif. Jadi awak boleh cerita tentang kekurangan. Kekurangan sumber pembiayaan luaran. Okey. So cara jawab soalan ni ada dua. Pertama, awak boleh jawab dari aspek kebaikan sumber pembiayaan dalaman ataupun awak jawab dari aspek sumber pembiayaan, kekurangan sumber pembiayaan luaran. Okey? Jelaskan, cikgu dah bagi tahu kenapa soalan tu begini dan begitu. Inilah analisis yang perlu awak lakukan semasa awak menjawab soalan. Berpandukan KKM yang awak buat mula-mula tadi. Okey? Ini yang cikgu dah cantikkan. Tadi cikgu conteng-conteng. Okey, siapa nak screenshot, boleh screenshot . Boleh screenshot. Okey, kat sini cikgu dah bulat-bulat cantik-cantik. Awak boleh screenshot, simpan untuk buat rujukan di masa hadapan. Okey, next. Kita bincang jawapan. Okey, yang pertama, tulis kepala jawapan. Okey, kepala jawapan dia begini . Sambil-sambil tu, awak boleh bagi saya jawapan dalam ruangan chat. Saya akan masukkan ke dalam skrin saya ni supaya kita boleh berbincang seperti tadi. Kenapa salah, kenapa betul, okay, kenapa jadi ulangan fakta, kenapa tak relevan, kenapa kurang jelas. Boleh? Saya nak tengok ada jawapan dekat chat tu. So, boleh bagi jawapan dekat situ. Sementara tu saya tulis dulu kepala ayat. Kepala ayat kita ambil daripada soalan. Mengapakah Farisan membuat keputusan sedemikian? Kita tulis balik. Farisan membuat keputusan sedemikian. Okey, oleh sebab dia kata mengapa, kita jawab, tulis ini kerana. Kalau sebab, tulis kerana. Okey. Farisan membuat keputusan sedemikian kerana. Yang pertama, berapa markah? 6 markah. Okey. Okey, siapa nak jawab yang pertama? Okey, sekarang ni kita jawab kelebihan sumber pembiayaan dalaman dulu. Okey. Awak jawab daripada aspek kebaikan sumber pembiayaan dalaman. Yang pertama apa? Kenapa Farisan buat keputusan sedemikian? Kerana? Siapa boleh jawab? Okey, kena sesuaikan dengan situasi. Tak boleh jawab suka hati . Siapa boleh tolong jawab? Saya tunggu. Azrin, Daniel Hakim. Panjang dia type. Pinjaman daripada ibu bapa lebih cepat untuk mendapatkan modal berbanding dengan pinjaman dari bank kerana tidak memerlukan cagaran. Manakala pinjaman daripada pihak bank memerlukan cagaran. Okey, saya boleh tulis kat sini . Okey, yang pertama dia kata tadi pinjaman daripada ibu bapa lebih cepat untuk mendapatkan sementara tu tolong bagi . Siapa yang boleh bagi saya jawapan lagi untuk mendapatkan modalnya? Okey, modalnya berbanding dengan pinjaman dari bank. Panjang jawapan ni. Dengan pinjaman
daripada dalam exam jangan tulis short form macam ni. Saya tulis sebab ruangan ni terhad. Nanti tak muat. Pihak bank. Kerana tidak memerlukan cagaran. Tidak memerlukan cagaran. Okey, bagus jentong ni ayat dia. Okey. Manakala pinjaman dari bank. Okey, manakala pinjaman daripada pihak bank memerlukan ada 2-3 jawapan dalam ni. Siapa nak try lagi? Farisan tidak dikenakan faedah. Okey, bagus. Farisan tidak dikenakan. Cuba baki ayat tu, tidak dikenakan faedah apa tu? Okey. Nah, sebab saya kata tadi kalau kita jawab, kita cuba yang terbaik. Kita jangan jawab asalkan ada jawapan. Okey, tidak dikenakan faedah apa tu? Apa boleh teka? Farisan ni sebenarnya. Farisan ni awet Ahmad Dini ke ni? Farisan ni sebenarnya anak murid saya. Okey, saya guna nama dia. Dia ada tak dalam ni? Saya pun tak tahu dia ada ke tak dalam ni. Okey, farisan tidak dikenakan faedah apa? Faedah apa Ahmad Dini? Farisan, okey, bagus. Tidak dikenakan faedah atas pinjaman. Okey, so next time, kalau jawab exam, kita jawab penuh. Jangan jawab umum. Okey, supaya bila penanda tanda tu, wah, puas hati lah macam ni. Farisan tidak dikenakan faedah atas pinjaman atau faedah pinjaman. Puas hati. Okey, nombor 3. Siapa nak bagi? Ada cadangan lain tak? Siapa boleh bagi cadangan jawapan lagi? Siapa boleh bagi cadangan? Salah nama pula. Ha, dia gelak. Salah nama pula. Ya, salah nama. Farisan tu bukan Farisha. Tersedak orang nama Farisha. Okey. Siapa nak bagi cadangan? Ada tak? Nurul Azrin dah senyap dah. Alone in car. Ha, okey. Ada jawapan tak? Saya nampak nama tu je kat sini. Okey. Ahmad Dini. Tadi saya nampak Daniel. Daniel mana? Daniel dah hilang. Daniel Hakim. Mari cuba. Rabi Atul. Okey, Mir. Boleh cuba jawab. Hafizatu Alia. Okey, Hafizatu boleh tolong jawab. Cepat, satu lagi je. Lepas tu kita bincangkan jawapan. Betul ke salah? Okey. Siapa boleh tolong saya? Satu lagi. Satu lagi jawapan. Azrin, nak cuba tak Azrin? Ada sesiapa nak cuba tak? Satu lagi. Cepat, kita tak ada masa yang banyak ni. Satu jam, tinggal lagi 15 minit sahaja ya. Okey, lagi seorang. Siapa boleh tolong saya? Dini nak try lagi satu tak Dini? Satu lagi. Dini boleh try satu lagi tak? Satu jawapan lagi. Ada tak? Siapa boleh try? Dah krik-krik ni. Ha. Ada tak? Farisan tidak memerlukan penjamin atas pinjaman. Okey, bagus. Farisan tidak memerlukan penjamin. Oh, ada lagi jawapan. Bagus. Patutlah saya tunggu lama. Kamu semua tengah cari jawapan eh. Bagus. Saya suka orang macam ni. Okey. Dia suka mencuba. Kawan-kawan yang lain boleh try juga. Farisan tidak apa tu? Tidak memerlukan penjamin. Tidak memerlukan penjamin atas pinjaman. Okey, yang keempat. Ya Allah, buruknya tulisan saya. Minta maaf ya. Bila kita pakai digital pen jadi macam ni lah. Okey. Tidak melibatkan sebarang kos. Tak apa, dah ada jawapan banyak. Bagusnya. Okey. Tidak melibatkan sebarang kos. Okey, saya rasa dah cukup lah ni.
Nombor empat tadi apa tu? Tawaran pinjaman daripada ibu bapa lebih banyak daripada pihak bank. Tawaran ibu bapa lebih banyak, okay, daripada pihak bank. Okay, ini jawapan dia. Kita boleh bincangkan jawapan berdasarkan panduan jawapan okay, cadangan jawapan yang kita beri ni. Kita boleh bincang. Saya ambil color merah nak tanda. Okay. Yang pertama. Dekat sini ada dua, tiga jawapan. Okay, Nurul Azrin kata kadar faedah rendah. Okay, tak apa. Saya tambah. Saya suka. Okay. Awak ada bagi saya jawapan. Saya letak sini nombor enam. Kadar faedah rendah terima kasih kerana mencuba. Okay, saya tulis juga kat sini. Okay, kadar faedah rendah. Saya tambah kat sini lah. Kadar faedah rendah Okey, sekarang kita bincang betul salah jawapan. Faedah rendah. Okey. Pilih balik color pen warna merah. Okay, kita tanda. Pinjaman daripada ibu bapa lebih cepat untuk mendapatkan modalnya berbanding daripada pinjaman pihak bank sebenarnya. Okey, saya ambil kat sini pun dah cukup. Okey, pinjaman daripada ibu bapa lebih cepat. Yang ni Jingtong jawab bagus sebab dia menggunakan perkataan ibu bapa. Kalau awak notice tadi ada perkataan ibu bapa dalam situasi. Jadi awak ambil balik ibu bapa, masukkan ke dalam jawapan awak. Ni bagus, betul cara ni. Awak guna semula situasi ataupun stimulus petikan yang diberi tadi, masukkan semula dalam jawapan. Okey, Jingtong bagus Untuk mendapat berbanding kerana tidak memerlukan cagaran. Bagus. Kerana tidak memerlukan cagaran. Ini pun betul. Boleh diterima. Okey. Mesti ada yang tertanya-tanya. Okey, kenapa saya kurung je? Inilah dia punya point dia. Okey. Tetapi sudah dikira sebagai situasi kerana dia adalah dalam satu ayat yang sama. Dalam satu ayat yang sama. Ini dikira sudah menggunakan situasi. Okey. Manakala pinjaman daripada pihak bank. Ini sebenarnya pihak bank ni. Pihak bank tadi. Saya yang tak tulis. Okey. Yang ini saya boleh terima. Tetapi dia macam apa? Jawapan yang bertentangan dengan jawapan tidak memerlukan cagaran. Jadi aspek yang awak sedang bincang ialah mengenai cagaran. Jadi dekat sini dia jadi ulang fakta. Kalau kita bincang tentang cagaran, kita dah sebut kat sini, kita tak payah sebut lagi sekali. Okey? Jadi kita pilih yang pertama. Awak pilih yang pertama tadi dah betul, saya pilih yang pertama. Okay. Yang kedua tu betul. Okey, tapi tak ada markah sebab dia membawa maksud yang sama. Mengenai cagaran juga. Okey. Warisan tidak dikenakan faedah atas pinjaman. Yang ni betul ke? Siapa boleh jawab? Siapa kata yang soalan nombor dua ni betul tak? Siapa boleh jawab? Ada tak yang boleh jawab? Kadar faedah ni, sorry. Warisan tidak dikenakan faedah. Boleh jawab tak? Boleh jawab pula. Boleh diterima tak jawapan ni? Boleh tak diterima jawapan ni? Siapa nak respon? Siapa nak jadi cikgu? Daniel, Rabiatul, boleh tak komen? Ahmad Dini kata boleh. Bagus. Farisan tidak dikenakan faedah. Bagus. Guna. Yang bagusnya tadi, siapa yang jawab Farisan ni? Farisan tidak memerlukan. Oh, Dini jawab. Dini bagi jawapan. Tak apa Dini, bagus. Awak masukkan nama Farisan ni. Saya suka. Okay, betul dah ni cara awak jawab. Ambil dalam stimulus petikan tadi, masuk semula dalam jawapan. Bagus. Ini cara yang betul untuk awak jawab soalan okey. Saya bagi satu markah kat sini. Yang nombor tiga. Farisan tidak memerlukan penjamin atas pinjaman. Betul tak? Boleh tak saya ambil jawapan ni? Betul tak? Ada tak? Siapa-siapa nak jawab? Betul.
Ya, betul. Okey, yang ni betul sebab saya tak tambah kat sini. Tidak memerlukan penjamin. Okey, ni nanti awak boleh tambah kat sini. Warisan tidak memerlukan penjamin. Ni betul eh? Tidak memerlukan penjamin. Okey, ni betul. Saya boleh masukkan cadangan jawapan. Okey. Warisan tidak memerlukan Allah. Keluar pula dia. Warisan tidak memerlukan penjamin atas pinjaman. Betul. Okey. Jadi, yang seterusnya nombor empat. Nombor empat, tawaran ibu bapa lebih banyak daripada pihak bank. Boleh ke jawapan ni? Boleh ke bagi jawapan ni? Siapa boleh bagi tahu saya jawapan ni boleh terima ke tak? Betul. Lintong kata betul ke? Siapa kata, siapa boleh bagi respon lagi? Siapa boleh bagi respon nombor empat? Boleh bagi jawapan betul ke salah? Saya nak tanda ni, siapa boleh bagi tahu? Ya. Yeah. Okey. Ni boleh. Tawaran ibu bapa, betul ya? Okey, macam ni. Sekarang ni kita sedang berbincang tentang kelebihan. Okey, kelebihan pinjaman peribadi. Tapi yang ini tidak boleh diterima. Tawaran ibu bapa lebih banyak. Okey, yang lebih tepat ni awak boleh cakap macam ni. Ibu bapa Farisan menawarkan jumlah pinjaman yang mencukupi. Sebenarnya perkataan mencukupi ni ialah istilah yang betul. Kalau contoh, kalau tawaran ibu bapa lebih banyak daripada pihak bank, tak semestinya benda tu mencukupi. Okey, sekarang ni istilah yang betul ialah mencukupi. Okey, jawapan awak ni saya boleh cakap terus terang dia akan jadi, kalau saya nak tanda nak bagi ke tak nak bagi, nak bagi ke tak nak bagi. Tapi kalau dalam exam kita, kalau perkara yang sebaiknya gunakan istilah yang betul dan jelas. Masukkan jumlah pinjaman dia. Okey, tawaran ibu bapa lebih banyak. Lebih banyak tu banyak mana? Okey, pihak bank ni nak bagi berapa? Ibu bapa ni nak bagi berapa? Masukkan jumlah ni. Barulah tepat. Boleh tak Jing Tong? Siapa yang bagi jawapan ni tadi? Siapa yang bagi jawapan ni? Sekejap saya tengok dekat sini, dekat chat ni. Tidak dikenakan faedah. Okey, Jing Tong. Okey, next time bagi jawapan yang lebih spesifik ya, Jing Tong. Sebab ini soalan situasi, okey. Jadi saya bagi kat sini kurang jelas, KJ. Tidak melibatkan sebarang kos. Yang nombor lima ni nak bagi markah tak? Siapa boleh bagi tahu saya? Siapa boleh bagi tahu saya nombor lima ni? Siapa boleh bantu saya tanda? Kita tinggal lagi dua jawapan lagi. Okey, nombor lima ni. Siapa boleh respon? Yang nak jadi cikgu boleh? Jing Tong boleh respon? Ahmad Dini, Daniel, Azlin, Rabi Atul. Nombor lima ni boleh tak saya bagi? Boleh tak saya bagi? Ada respon tak? Ahmad Dini kata betul. Dini ke yang jawab ni tadi? Tak kot. Rabiato kata tak kot. Merun sana kata boleh. Okey. Macam ni eh. Saya dah cakap tadi. Kata kerja mengapa. Okey, mengapa faktor beri yang spesifik. Tidak melibatkan sebarang kos. Kos apa eh? Ni yang saya kata dia jawab secara umum. Okey. Sebenarnya kos ni juga merujuk kepada boleh merujuk kepada kadar faedah. Okey. Boleh juga merujuk kepada kadar pentadbiran nama dia. Kos untuk isi borang. Okey, dan sebagainya. Kena ada bayar duty, duty stamp dan sebagainya. Itu pun kos juga. Jadi kos ni dia umum. Dia umum. Awak kena jawab secara spesifik. Ya, betul. Okey, tidak melibatkan sebarang kos faedah. Okey, kalau awak buat pinjaman dengan bank, awak kena buat apa? Awak kena buat apa ni? Kejap-kejap eh. Okey, awak kena buat banyak prosedur untuk buat pinjaman dengan bank, banyak melibatkan dokumentasi. Okey, dan dia ada juga cas-cas ke atas
urusan perjanjian bank ke semua. Ada kos-kos yang awak perlu bayar sebenarnya. Okey, nak bincang kos tu kan panjang. Okey, jadi kita bincang tentang soalan kita dulu pada hari ini. Okey, saya betulkan balik. Okey, tiada kadar faedah rendah. Tidak melibatkan sebarang kos. Okey, yang ni tadi saya dah kata jawab secara spesifik jangan jawab umum. Okey, jadi yang ini ialah kurang jelas Okey, nombor 6 ni kadar faedah rendah ni boleh ke? Kadar faedah rendah. Okey, siapa setuju saya nak bagi betul? Siapa setuju kalau saya nak bagi betul? Siapa setuju kalau saya nak bagi betul? Ada siapa-siapa boleh respon? Tak betul. Jintong kata tak betul. Ya, kenapa tak betul Jintong? Kenapa tak betul? Sebab apa tak betul? Tak setuju Dini cakap. Bagus. Okey, kenapa tak setuju kalau saya nak bagi betul? Kenapa? Mesti ada sebab orang tak setuju kan? Kenapa? Kenapa tak setuju? Ni berlaku perbincangan kat sini, so saya nak nampak apa pandangan awak. Okey, kenapa tak setuju? Okey. Tak setuju, tak betul. Tu kenapa tu? Jintong dengan Ahmad Dini, boleh tak bagi cikgu tahu kenapa tak setuju? Ahmad Dini, sumber dalaman tidak bagus. Okey, so dia nampak dah kenapa jawapan ni tak boleh dibagi markah. Okey, Rabi tu kata sebab jawapan dia umum. Jawapan dia ialah terima kasih Rabi Atu, awak mencuba. Okey, Rabi Atu ni Jintong, okey Dini ni semua rajin mencuba untuk bagi jawapan ni. Bagus. Okey, kadar faedah rendah. Okey, kan tadi dia kata, kita dah bincang. Okey, sumber pembiayaan dalaman tidak memerlukan faedah. Jadi bila cakap kadar faedah rendah, ini dah salah konsep. Okey, sebab dia tak ada faedah. Yang ni awak menyatakan dia ada faedah. So dia kesalah konsep. Jadi dekat sini kita dapat 4 markah daripada 6 markah. Tahniah. Ini adalah satu apa? Cubaan yang bagus Saya nampak cara awak jawab pun bagus, guna situasi. Okey, masukkan situasi dalam tu. Okey, cuba awak tengok dekat sini Saya patah belakang balik. Awak kena ambil apa yang ada dekat sini. Okey, awak tengok mana pen saya ni. Ha, ni dia. 7%. Okey, sebutkan 70,000. Berapa tahun pinjaman bunga dia berapa, awak kena sebut. Sebab tu dalam saya punya jawapan ada semua. Nampak? Saya ambil balik 7%. Okey. RM2,017 sebulan. RM2,017 sebulan. Ini ada kira-kira. Ini berlaku pengiraan kat sini. Sebenarnya awak boleh buat kira-kira kat sini. Okey. Nampak tak? Saya ambil balik. Apa yang ada dalam situasi saya masukkan semula. 7% pun ada kat sini. Okey. Ibu bapa, Farisan. Nampak tak tu? Jadi ambil semula. Saya ulang. Saya kalau soalan yang berstimulus ni memang saya suka ulang banyak-banyak kali supaya pelajar tak lupa. Okey, dia selalu jawab macam ni tau budak-budak kalau kita tanda. Dia biasanya jawab macam ni. Dia tak jawab, dia tak jawab secara. Kejap saya padam. Pening awak tengok ni. Okay, biasanya murid jawab begini. Okay, biasanya murid jawab begini kalau awak tengok. Okay, ni antara contoh jawapan. Contoh jawapan yang biasa saya terima di sekolah saya pun. Okay, kalau saya pergi buat seminar pun akan jawab macam ni. Tapi hari ni pelajar saya baguslah. Pelajar-pelajar saya dalam kelas hari ni sangat bagus pandai guna situasi. Okey. Di sini biasanya murid jawab gini, cepat dan ringkas. Ni antara contoh jawapan Ini okey. Katakanlah markah dia 2. Katakanlah markahnya 2. Jawapan ni akan diterima. Tetapi Cikgu Azura ni banyak tetapi, tolak 1. Tolak 1. Berapa jawapan awak dapat? Berapa markah? Hanya 1 markah saja. Kenapa saya tolak 1? Kenapa saya tolak 1? Sebab awak tak guna situasi. Tidak guna stimulus yang diberikan.
stimulus ataupun situasi yang diberikan. Okey. Itu dia panduan untuk awak jawab soalan. Panduan untuk awak jawab soalan. Okey. Sekarang ni saya nak tahu respon daripada murid-murid semua. Jelas tak perbincangan kita pada hari ini? Ada apa-apa soalan tak sebelum saya mengundurkan diri? Okey. Boleh tanya. Ingat eh, inilah yang berlaku apabila awak jawab soalan tidak menggunakan stimulus yang diberi. Jawapan awak diterima tetapi ada minus one. Bukan minus one yang menyanyi kat karaoke tu ya. Minus one tolak markah ya. Faham eh? Yang lain boleh respon tak? Saya nak respon. Baru tiga orang. Kalau tak faham boleh tanya kat sini eh. Kita ada sikit masa lagi boleh tanya. Rabiu kata jelas, terima kasih. Jeng-jeng ada kat sini. Sasha. Jinto, Ahmadi, terima kasih. Yang lain ada nak respon tak? Cikgu nak tahu eh, sebab cikgu tak nak shock sendiri. Sebab cikgu cakap ni, cikgu tak nampak muka awak. Cikgu hanya baca chat awak sahaja. Inilah cara belajar eh, cara belajar sekarang. Cikgu seolah-olah cakap sorang-sorang tapi sebenarnya ada yang mendengar. Terima kasih banyak-banyak kerana awak sudi mendengar. Bagi saya jawapan, mencuba, bagus. Okey. Kalau begitu, Najwa. Terima kasih, Najwa. Cikgu harap apa yang cikgu share hari ni, terima kasih. Minta maaf cikgu tak tahu baca nama. Nama apa tu ya? Boleh tulis dalam huruf tulisan ni tak? Jelas. Saya harap, saya berharap awak boleh gunakan apa yang saya share hari ni untuk jawab exam awak di masa yang akan datang. Okey. Terima kasih banyak-banyak. Dini, cikgu kalau soalan minta 5 markah. Boleh Dini, boleh. Tak salah. Dini boleh bagi 5 tetapi markahnya tetap 5 kalau betul semua. Okey, kalau Dini jawab 7. 7 pun betul. Semua kata 7 tu semua betul. Tapi peruntukan markah hanyalah 5. Jadi Dini dapat 5 markah sahaja. Ya, ada soalan lain? Sebelum cikgu berundur diri. Sama-sama Jintang kerana sudi join kelas cikgu. Okey Ahmad Dini, terima kasih. Okey Encik Subra, saya rasa saya boleh dah kot berhenti di sini. Okey, terima kasih Cikgu Azura di atas perkongsian itu tadi. Perkongsian yang sangat bermanfaat kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek perniagaan ya. Satu penjelasan yang sangat baik dan mantap daripada Cikgu Azura. Saya harap dia dapat membantu terlebih sedikit kepada pelajar-pelajar ya. Okey, terima kasih Cikgu Azura. Sama-sama. Okey, sebelum mengakhiri slot kita pada petang ni, saya ada beberapa perkara yang perlu diingatkan. Okey, slot seterusnya adalah pada 17 Disember, Khamis, iaitu esok ya, jam 10 pagi, Matematik SPM bersama Cikgu Azman. Okey, Cikgu Azman daripada Maktab Tentera Diraja akan menyentuh tentang topik bumi sebagai sfera. So, diharap pelajar dapat join dalam tuition online percuma ini juga esok jam 10 pagi dalam link ini, tiny.cc/top-meletup, link yang sama ya, link yang sama jam 10 pagi esok. Dan jangan lupa untuk subscribe channel Sektor Pembelajaran PPD Bangsa Pudu untuk melihat balik video-video pembelajaran yang dijalankan sebelum ini dan juga untuk join dalam kelas-kelas yang akan datang. Itu saja daripada kami pada petang ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Encik Subra. Okay.